Aziz 636 di sini. Oke, hari ini kita nak buat unboxing barang dari Lazada. Saya baru beli 2 minggu lepas rasanya. So alhamdulillah hari ini baru dapat. Padahal hari Selasa itu dah sampai dah, tapi tu abang Lazada tu nak hantar hari ni. So jom kita tengok apa di dalam ni. Malas nak pakai gunting, koyak je lah. China tu, barang China. Memang dah siap koyak. Ni dia. Apa kotak dia? Masa pakai je, tak susun cantik-cantik So ni lah dia barang je, Komika. Komika Professional Audio Equipment. Dia muka. So ada mikrofon, ada mic jack untuk GoPro Hero 4 ni, plus for GoPro. ni yang diorang kata dead cat kucing mati. Ya, tu dia. Macam mana nak pakai menalah ni? Aduh. Ding. So kita ada cat. So kita ada bag Komika. Dan juga apa ni, warranty ya. Tak payah kot. Oh iyalah, warranty ya. Setahun. Tapi mengalah ni macam mana pakai ya? Lubang kurang ni lah. Bulu tebang alamak, jakun siap. Yes. Macam ni. Lepas tu lockkan dia. Like that. Macam ni guna dia. Bapa noob. Tapi masalah bulu tak terbang. Ya. Okay, dah boleh try ni. Jom kita saksikan.
Cah. So hari ni kita nak cuba mic baru, test review. Kata apa ni, kata Cak Cibo dia punya mic bagus, bunyi angin kurang. And yang ni stereo mic, bukan mono mic. Selama ni saya pakai mono mic. Lajunya motor, laju kereta. Lama lagi ke? Banyak pula. Aduh, biasa pagi-pagi buta gini tak ada kereta. Selamat pagi kepada yang bekerja hari Ahad, dan selamat pagi kepada yang bercuti. Dengan cerita hari ni buat YP pergi ke Pulau Pinang hari Ahad. Kata ada event apa ni, event Modenas. Hati-hati ya Bang Bob, selamat pergi dan selamat balik, InsyaAllah. Agak kuat tak bunyi angin dia, ataupun tak bunyi langsung. Ni namanya test review mic Comlite, Comica Comlite. Arah tajam lah. Hari Senin, hari Ahad. Selamat pagi warga Singapura. Dah lama kan korang tak nampak saya bawa LC. Ada ke yang tanya, bang mana LC bang? Ada ni lah, selalu bawa orang adik pergi kerja. Ni pun dah start kuat makan minyak. Yelah, motor pun dah lama, 4 tahun lebih dah. Tapi ingatkan nak buat projek dengan motor ni. Projek apa belum tahu lagi lah. Tapi projek tu lambat lagi.
Bukan dalam masa terdekat ke apa, bukan. Ui, debu. Go. Aduh, basikal tengah-tengah jalan. Lori tengah-tengah jalan. Ini motor pun dah 72,530 km. Dia punya odometer dia. Banyak benda yang saya suka dan saya tak suka dengan LC ni sebenarnya. Tapi itu video lain lah. Video ni cuma test mic je, tak boleh nak cerita. So kita kena asingkan video tu. Nanti balik kerja lah baru saya cerita. Ready go. Ada lumba ke? Ada race ke? Lambat dia nak belok. Ban handphone. Apa ni LC Ame ni? Macam LC Ame. Exhaust go. Dah terala kita ambil kesempatan. Okay lah, sampai sini je lah mic test. Dah nak sampai ke tempat kerja. Apa-apa pun jangan lupa like, share, comment and subscribe. Kalau korang suka video ni, bang nak lintas, jangan asal lintas. So kita jumpa di lain video. Assalamualaikum dan bye bye. #JoeBaruPiau. Rasa macam nak 8. Ini nama motor legend Modenas Jago. Betul-betul legend ini motor.